Meskipun penubuhannya baru menjangkau usia 10 tahun, namun Arula Group bukan lagi nama yang asing dalam perkhidmatan perancah dan bekalan tenaga kerja untuk industri oil and gas. Pengarah urusannya Anne Mungguntun berkata, dengan skop yang meluas dalam kerja-kerja kejuruteraan, pengurusan pembinaan, perancah, logistik serta sumber tenaga kerja kepada pelanggan, Arula kini mempunyai 8 anak syarikat dengan 6 cawangan di seluruh negeri. Antaranya di Kempas dan Pengerang Johor, Pulau Pinang, Perak, Tanjung Minyak Melaka termasuk ibu pejabatnya di Sungai Udang. Arula ni start daripada Arula Trading and kita sebagai Arula Resources established 14 Mei 2012. Kita start business as a logistic dulu. First logistic and then kita akan masuk construction as a scaffolding. Past 6 to 7 years kita involved dalam scaffolding engineering and meanwhile logistic also. And hari ini kita dah almost Arula Group ada about 8 hingga 9 companies. Kita start company ni daripada minimum manpower around 3 to 4 pack saja bila kita start Arula ni. Tapi hari ini almost 60 to 70 packs kerja dengan Arula dekat parent company lah. Beliau berkata demikian kepada Melaka Rini Mesyai pada majlis makan malam sempena ulang tahun ke-10 Arula di Hotel Double Tree 14 Mei lalu. Kongsi Mungguntun kenangan manis Arula apabila mendapat kepercayaan daripada kebanyakan syarikat besar seperti Petronas dan Tenaga Nasional Berhad. Sebelum ni, dalam 10 tahun ni kita semua buat dekat kerja-kerja oil and gas saja. So, yang akan datang kita ada planning nak masuk dengan government, buat kerja-kerja macam government. So macam JKR, majlis, kita ada memang ada planning and kita pun ada buat usahan untuk benda tu lah. Arula ni, kita punya planning, another few years, kita punya dream, kita nak specialize and very successful person in the industry lah. So kita nak kita punya brand, we want to go not in Malaysia, kita nak go in the international level also.